أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما يا عليم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Baik, insyaAllah kita akan sambung ayat yang ke-24. Nanti ada sedikit yang saya belum bincangkan, iaitu fa-fasihah. Nanti saya akan jelaskan sekejap lagi dalam ayat sebelum ni. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Waj'alna minhum a'immatan yahduna bi'amrina lamma sabaru wa kanu bi'ayatina yuqinun. Inna rabbaka huwa yafsilu bainahum yawmal qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. Awalam yahdi lahum kam ahlakna min qablihim minal quruni yamshuna fi masakinihim. Inna fi dhalika la ayatin afala yasma'un. Sadaqallahul azim. Baik, kita tengok ayat sebelum ni. Wa laqad atayna Musa al-kitaba fala takun fi miryatin min liqa'ih. Dan demi sesungguhnya, atayna, kami telah berikan Musa kepada Nabi Musa al-kitabah, kitab Taurat. Fa, maka, la takun, janganlah engkau berada, fi miryatin, dalam keraguan, min liqa'ih, daripada penerimaannya ataupun menerimanya. Dalam tafsiran ada dua, sama ada Nabi Musa menerima kitab Taurat atau Nabi Muhammad menerima Al-Quran. Maknanya, tapi yang lebih dekat, ini pandangan para ulama dalam tafsir, yang lebih dekat ataupun yang lebih senang difahami ialah Nabi Musa menerima Taurat. Maknanya jangan ragu-ragulah bahawa Nabi Musa itu telah menerima kitab Taurat. Baik. Kitab Taurat ada sekali, ada lagi tak sekarang? Taurat. Golongan yang paling lama sebelumnya adanya golongan Kristian ialah golongan Bani Israel Yahudi. Daripada zaman Nabi Yusuf AS selepasnya keturunannya sampailah kepada zaman Nabi Isa. Penghujung, bukan
Maknanya masa tu tak ada kitab yang lain. Tengah-tengah tu adalah kitab Zabur eh. Tapi yang dominasi adalah kitab Taurat. Baik. Jadi orang-orang Yahudi ni dia sebenarnya, sebab itulah mereka digelar ahli kitab, sebab mereka banyak ilmu. Tapi dalam masa yang sama, dalam kitab Taurat itu banyak maklumat-maklumat yang telah disembunyikan oleh orang-orang Yahudi. Sebab itulah dalam Al-Quran ada satu ayat berbunyi, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka mengenal Nabi macam kenal anak-anak mereka. Ada ketika, satu ketika Nabi bertanya kepada satu orang Yahudi yang telah memeluk Islam. Nama dia Abdullah bin Salam kalau tak silap saya. Tanya, betul ke dalam Al-Quran ada ayat berbunyi, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka mengenalinya sebagaimana mereka mengenali anak-anak mereka. Mereka mengenali Nabi Muhammad sebagaimana mengenali mereka mengenali anak-anak mereka. Kenal. Macam dia tengok, oh ini boleh tahulah, boleh ceritalah rambut dia macam mana, tanda-tanda dia, rupa paras dia macam mana. Kan kita boleh tahu kan, oh anak yang ni dia macam ni tinggi sikit, yang ni gelap sikit, yang ini ada tek lalat kat pipi dan sebagainya lah. Baik, jadi bila ditanya kepada Abdullah bin Salam ni, dia kata, betul Rasulullah, tapi sebenarnya lebih lagi. Mereka kenal Nabi lebih daripada mereka kenal anak mereka. Sebab mereka ada masalah hati. Sebab mereka, Nabi yang terakhir bukan di kalangan mereka, jadi mereka tak mau ikut. Baik. Dan kalau tak silap saya, kitab Taurat itu dinamakan, selepas itu dinamakan sebagai Talmud. Talmud. Nama dia Talmud eh, kitab Taurat. Kemudian Talmud itu dia adalah gabungan daripada dua, dia pecah dua juga. Saya tak ingat nama dia. Saya tak ingat nama dia, tapi satu mereka orang Yahudi ni kata satu tu yang asli, yang yang ada pada Nabi Musa, dan ada satu lagi yang mana yang sebab kitab Taurat ini kandungannya besar, banyak. Ketika Nabi Musa AS membawa, ada yang tercicir. Ini kata orang Yahudi. Mereka kata ada kitab yang tercicir sebab terlampau banyak sangat kandungannya. Mungkin dia sebab Taurat ni dalam bentuk lauh, papan-papan eh, ataupun batu lah. Mungkin zaman tu batu kot, ukir atau batu ataupun kayu eh. Jadi ada yang tertinggal, jadi mereka ambil yang tertinggal itu, yang kandungan yang dalam tertinggal itu lagi hebat lagi daripada yang ada, yang asal. Nampak sangat penyelewengan orang-orang Yahudi. Saya tak ingat, dia punya, dia ada dua eh. Jadi mereka cuba untuk menyelewengkan dengan dua. Satu, mereka ubah habis 360 darjah. Satu lagi, mereka tak, mereka sembunyikan. Sebab itulah bila Nabi Muhammad kecil dulu dengan Pak Cik dia Abi Talib, pergi ke mana? Ke Syam ke mana? Jumpa satu orang paderi, pendeta, nama dia apa? Buhairah. Buhairah. Kemudian dia tanya, ni budak ni siapa ni? Ayah dia mana? Kata, saya ayah dia. Dia kata, bukan. Kamu bukan ayah dia. Ayah dia dah meninggal. Dan kamu balik cepat-cepat. Nanti orang Yahudi akan cari dia. Sekali tengok dia boleh tahu. Maknanya mereka ada ilmu tapi tak mau amal. Dalam surah Al-Jumu'ah tu panjang lebar kan, masalul ladzina humilut taurat thumma lam yahmiluha. Orang-orang yang menghafal, mereka ni sibuk nak hafal kitab Taurat tu, dihafal. Kalau Al-Quran memang Allah bagi Al-Quran ni adalah mukjizat, mudah dihafal. Tapi kalau buku yang lain yang tebal macam Quran, senang tak hafal? Susah. Baik. Kecuali orang yang otak dia memang Allah bagi kelebihan pada dia, macam Imam Syafi'i ke sekali tengok. Dan satu orang lagi saya tak ingat nama dia, Imam apa, Syekh Anwar Kashmiri kalau tak silap saya. Yang ni ulakan ulama-ulama dulu, ini ulama-ulama terkemudian dalam kurun yang ke-10, ke-9, ke-10 macam tu lah. Dia pernah pergi ke satu tempat untuk menuntut, dia jumpa satu buku. Dia berminat dengan buku tu, dia nak pinjam daripada library tu. Library tu tak bagi sebab buku tu buku yang limited lah.
Jadi dia kata, tak bagi, tak apa, saya bagi saya berapa malam saya nak baca buku ni. Dia bacalah, baca, kemudian balik, dia boleh tulis balik sebiji kitab yang ada di library tu, dia tulis sebiji, kemudian dia betulkan balik. Oh, sepatutnya kat sini tulisan yang tepat ni macam ni. Hebat tak hebat ni? Tapi kitab Taurat ni, kalau kitab selain daripada Al-Quran memang susah, kecuali orang yang Allah bagi. Tapi mereka sibuk nak hafal kitab Taurat, tapi mereka tak beramal. Baik, jadi yang di dalam min liqa'i, daripada bertemu dengannya, iaitu kitab Taurat itu, boleh ada dua tafsiran. Sama ada Nabi Musa menerima kitab Taurat, atau Nabi Muhammad menerima Al-Quran. Baik. Okey, fala takun, ada fa di situ. Saya dah bagi tahu minggu lepas, fa itu ialah fa fasihah. Fasihah ini menunjukkan ada satu ayat yang tersembunyi sebelumnya. Apakah ayat tersembunyi sebelumnya? Baik. Baik. Kenapa Allah kata jangan ragu? Kenapa perlu cakap jangan ragu? Allah bagi tahu, Allah telah memberikan kepada Nabi Musa kitab Taurat, maka janganlah engkau ragu. Kenapa Allah kata jangan ragu kepada Nabi Muhammad? Ya. Okay. Yelah, bila kita kata jangan ragu, maknanya yakin, maknanya ada tak keraguan tu? Maknanya jika engkau tertanya-tanya tentangnya, ayat yang tak nampak dia apa, jika engkau tertanya-tanya tentangnya, betul ke? Ataupun bukan ragu pun, tapi mungkin tertanya-tanya kan tentang kitab Taurat, maka janganlah engkau berada dalam keraguan daripada menerimanya, iaitu Nabi Musa menerima kitab Taurat. Ayat yang tak nampak apa dia? Jika engkau tertanya-tanya, bukan ragu. Dia tak sampai tak ragulah, dia macam nak kepastian lagi lah. Betul ke? Tidak ke? Jadi janganlah engkau, ayat tak nampak dia apa? Jika engkau tertanya-tanya tentangnya. Tak ada. Tak payah tulis lah. Cuma kalau nak lebih faham, dalam kurungan, letak dalam kurungan sebelum fala takun. Jika engkau tertanya tentang jika engkau tertanya-tanya tentangnya, maka janganlah engkau ragu, janganlah engkau berada dalam keraguan daripada menerimanya, iaitu Nabi Musa menerima kitab Taurat. Allah perintahkan jangan ragulah. Tapi kalau dia dah memang tak ragu, buat apa nak perintah jangan ragu? Baik. Wa kanu wa ja'alnahu hudan li bani Israil, dan kami telah menjadikannya, iaitu kitab Taurat itu, hudan, sebagai petunjuk, li bani Israil, untuk bani Israil. Israilah. Kenapa di bari atas? Okey, dah ada lah, dah cerita. Okey, tak apa. Majrur bil fathah. Okey. Sambungannya, waj'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabar. Ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru. Ada tanda berhenti? Ada.
Okey, tadi ada soalan tentang dhamir. Dhamir ya, untuk aku ni ada dua sebutan. Kalau mutasil dia ada dua. Satu kita sebut ya, satu lagi ni. Baik, dulu mula-mula belajar kita guna ya ni untuk sambung dengan isim atau haraf. Ni untuk bersambung dengan fi'il. Itu kaedah asalnya lah dulu saya ajar. Tapi kadang-kadang ada juga yang mana dia adalah haraf, tapi bila sambung sepatutnya guna ya, tetapi tetap baca ni. Guna ni, tak guna ya. Baik, sebenarnya dhamir tu yang mana, tuan-tuan dan puan-puan? Bila sebut dhamir, ni dhamir apa? Mutasil ke munfasil? Mutasil. Dhamir tu yang mana? Dhamir mutasil itu ialah ya ni sahaja. Nama dia ya mutakallim. Bahasa Arab dia, ya tu nama dia apa? Ya mutakallim. Apa makna mutakallim? Orang yang bercakap. Mutakallim ni orang yang bercakap. Ya? Dhamir sebenarnya ialah ya sahaja. Nun itu nama dia apa? Nun wiqayah. Nun wiqayah pula. Ya mutakallim, nun wiqayah. Wiqayah maksudnya penyelaman. Okey, saya bagi satu contoh fi'il. Fi'il apa ? Khalaqani. Okey. Khalaqa. Ni fi'il madhi. Apa makna khalaqa? Dia telah mencipta. Kalau kita nak kata dia telah mencipta aku, aku dalam bahasa Arab apa? Kalau tak sambung. Kalau sambung kena gunakan ya ataupun ni. Khalaqa ni fi'il kan? Jadi kita nak guna yang mana? Ni. Itu cara mudah saya nak jelaskan dulu. Kalau cara susahnya, nak tahu ke tak? Okey. Fi'il madhi ni, cuba buka banaf sajibi. Ma makna banaf sajibi? Purple B. Baik, tengok fi'il madhi ini termasuk dalam kategori apa? Mabni. Mabni boleh ubah baris dia? Tak boleh. Baik. Jadi sepatutnya asalnya aku dalam bahasa Arab ya sahaja. Ya tu menunjukkan aku. Ya ni nama dia apa? Ya mutakallim. Ya mutakallim. Mutakallim. Mutakallim ni orang yang cakap lah. Seorang. Baik. Bila nak sambung fi'il dengan ya. Baik. Dalam kaedah bahasa Arab, huruf ya mati sesuai dengan baris apa? Kalau alif? Waw? Depan. Oleh sebab itulah apa-apa sahaja perkataan kalau sambung dengan ya kena ubah sebelum dia baris bawah. Contoh dia abun. Saya buat satu contoh lagi. Abun. Apa makna abun? Isim ke fi'il ke haraf? Bila campur ya jadi macam mana? Abi. Sebab huruf ya menuntut perkataan sebelum, bukan perkataan, huruf sebelumnya kena jadikan baris
bawah, walaupun asalnya depan. Okey. Jadi kalau kita nak gunakan kaedah itu kat sini, boleh tak? Sepatutnya huruf ya nak sebelum huruf sebelumnya baris bawah, boleh ke tak? Baca khalaqi, boleh ke tak? Khalaqa ni fi'il apa? Fi'il madi, hukumnya apa? Jadi mudah cerita, kalau sambung dengan fi'il, kita tak boleh nak ubah baris sebelumnya kepada baris bawah. Fi'il mudhari' pun walaupun bukan mabni, tetapi fi'il mudhari' hujung dia baris apa? Baris depan pun tak boleh ubah baris bawah juga. Sebab bawah ini sesuai untuk tanda isim sahaja. Fi'il tak boleh baris bawah. Jadi nak buat macam mana? Tambah nun. Terpaksa tambah nun kat tengah-tengahnya. Di antara khalaqa dengan ya tambah nun, maka nun ini nama dia apa? Nun wiqayah. Wiqayah. Nun wiqayah. Penyelamat. Penyelamat supaya boleh baca khalaqa ni. Kita nak menjaga daripada qa ni jadi baris bawah, tambah ni. Nun. Nun wiqayah ni jumpa kat mana bila baca Quran? Satu campungan fi'il, satu lagi bila tuan-tuan dan puan-puan jumpa ayat macam ni. Ini hamzah wasal. Macam mana nak baca? Khairan. Ada letak nun kecil. Maka nun ni nama dia apa? Nun wiqayah, pemelihara ataupun penyelamat. Penyelamat supaya boleh baca. Kat sini penyelamat supaya huruf sebelumnya tak ubah baris bawah. Itu nama dia nun wiqayah. Ya, yeah, tanwin bertemu dengan alif lam kena hati-hati. Baca Quran Resam Osmani semua tak ada. Kalau dulu Quran Majid, belajar dulu kecil-kecil, Quran Majid dia tolong letakkan nun kat bawah. Nama dia nun wiqayah. Samalah nun sana dengan nun sini, nama dia nun wiqayah. Wiqayah tu apa? Penyelamat supaya boleh baca. Jadi kalau perkataan itu tak perlu tambah nun, tak payah tambah. Macam isim kan dia boleh terima tiga baris. Kan boleh atas, bawah, depan. Ubah je lah baris bawah, tak ada masalah. Tapi fi'il tak boleh. Fi'il kalau dah fi'il madi, hujung dia baris atas, kena baris atas, tak boleh ubah. Fi'il mudhari' pun tak boleh ubah baris bawah juga. Sebab fi'il mudhari' hujung dia baris apa? Baris depan. Tak boleh suka-suka ubah baris bawah. Sebab bawah ini tanda untuk isim. Ya? Ya, maknanya kalau fi'il, sebab itulah kita gunakan kaedah. Kalau fi'il memang akan guna ni. Cuma kadang-kadang selain daripada fi'il, isim ataupun haraf, ada yang tambah ni, ada yang pakai ya sahaja. Macam contohnya tadi ada soalan dalam akhawat inna. Cuba tengok akhawat inna. Akhwat inna dekat wardi. Wardi, tengok. Wardi, wardi, wardi. Wardi, B. Wardi, B. Wardi, B. Yang pertama apa, akhwat inna? Bila sebut wardi, B. Ping, B. Ping, B, eh? Ping, B ni apa? Tajuk dia, tengah-tengah tu? Haraf popular. Maknanya guna yang mana? Yang ni ke yang ni? Kalau nak sambung nak guna yang ni ke yang ni? Ya. Ya, okey. Cuba tengok akhwat inna dia ada 4. Ada 5 sebenarnya eh. Tapi dalam tu ada 4 saja sebab satu lagi inna, yang kedua anna eh. Okey, cuba sebut yang pertama apa? Ka anna, okey. Laita. Okey. Saya tambah satu lagi contoh. Ini isim. Ini haraf, saya padam ini. Nak tangkap gambar ke? Okey. Ha, saya tulis baliklah. Khairan.
Ni nama dia apa? Nun wiqayah. Wiqayah ni apa? Penyelamat eh. Okey. Kita dah buat contoh untuk isim. Satu lagi contoh untuk fi'il. Sekarang ni saya nak buat satu contoh untuk haraf. Antara haraf apa dia? Haraf taukid. Eh, haraf taukid pula. Akhwat inna yang pertama tadi, ka'anna. Yang kedua? Laita. Dia haraf lah kan? Ni haraf eh. Campur dengan aku. Yang digunakan dalam Al-Quran, wa yaqulul kafiru ya laita li. Walaupun dia adalah haraf, tapi kalau la'alla, kalau laita ni alangkah baiknya aku, kalau la'alla mudah-mudahan aku. Kalau dalam Al-Quran guna ya, dia akan jadi macam mana? La'alli. Laita tak boleh guna ya, dia kena guna ni, dia akan jadi lai. Ya? Ya, macam mana? Ni haraf. Tak, maksudnya yang kita bagi tahu dulu, kalau nak sambung dengan isim ataupun haraf guna ya. Kalau nak sambung dengan fi'il guna ni. Yang tepatnya yang ini, kalau nak sambung dengan fi'il memang kena guna ni. Dia jadi macam ni eh. Sebab fi'il ni hukum dia tak boleh diubah baris hujungnya. Suka-suka ubah tak boleh. Jadi kena tambah nun wiqayah. Baik, adapun isim dengan haraf kita kena guna ya. Tetapi kadang-kadang ada juga yang guna ni, itu maksud saya. Ha, kita tak boleh pukul rata. Kebanyakan isim dengan haraf kalau nak sambung dengan aku guna, biasanya guna ya. Tetapi ada yang tak boleh guna ya, terpaksa guna ni. Macam ni laita. Sebab perkataan laita ni memang macam laita je. Ada dengar orang sebut laitu? Laiti? Tak boleh kan? Tak ada kan? Jadi bila nak sambung dengan aku, dia sama keadaan dia macam ni tadi. Ha, kalau nak lebih detail kena buat macam ni. Laita ni haraf. Nak sambung dengan ya, aku. Bila nak sambung dengan ya, sebelum ni kena tukar baris bawah. Boleh baca baris bawah laiti? Tak jumpa, tak pernah disebut orang Arab. Laita ni memang kena baca baris atas. Sedangkan huruf ya, nak huruf sebelumnya baris bawah. Jadi dia letak apa? Sama macam ni. Nah, jadilah laita ni. Perkataan la'alla boleh dibaca dengan la'alli pun boleh. Baris bawah pun boleh. Jadi yang boleh dibaca baris bawah, tukar kepada baris. Lam ni boleh dibaca atas dengan bawah. Yang boleh terus sambung dengan ya. Yang tak boleh tukar huruf sebelumnya kepada baris bawah, kena tambah nun. Semula, kalau sambung dengan ya, kalau perkataan yang sebelumnya, huruf sebelumnya boleh diubah kepada baris bawah, boleh baca baris bawah, tukar baris bawah macam ni. Abun, tukarlah baris bawah. Abi, la'alla asalnya atas. Tapi boleh dibaca dengan baris bawah, jadilah la'alli. Tetapi perkataan yang sebelumnya, kalau macam laita, ta baris atas. Khalaqa, baris atas. Memang tak boleh ubah kepada baris bawah. Sama ada dia tu mabni ataupun ada alasan-alasan lain, cara nak sambung dengan dhamir dia tambah apa? Tambah nun. Jadi kaedah dia masih sama lebih kurang, cuma kalau fi'il guna ni,
Kalau isim dan haraf biasanya guna apa? Ya. Kadang-kadang guna juga di. Boleh? Maknanya buat inna tu bukan semuanya kena sama. Ya, ada yang laita ni. Kalau la'alla, la'alli. Lakinna, lakinni. Kalau inna, inni. Anna, anni. Ha, dia campur-campur. Maknanya yang ini pun sebenarnya boleh guna yang ni. Fa'il, kalau isim dengan haraf dia boleh guna ya, dan kadang-kadang boleh juga guna ni. Tapi tak semualah, jangan guna pakai semua. Baik, cuma kalau fa'il memang sambung dengan ni. Dia macam mana? Ya, okey. Ha? Aha. Nak sedap sebut. Lakum dinukum, asalnya bagiku li. Li eh, bukan liya. Ya tu mati kan? Ni, ya ni mati, bukan baris atas. Tapi ada tempat yang dibariskan atas tu sebab nak sedap. Kalau kita baca lakum dinukum walidin, dia macam tersekat. Aha. Bagi kamu agama kamu, ha? Wali bagiku. Din. Lakum dinukum waliyadin. Okey, dal ya nun, tengok nun itu baris apa? Ha, cubalah tengok dalam siapa yang ada Al-Quran boleh tengok. Lakum dinukum waliyadin. Ya dalam Al-Kafirun tu baris apa? Dalam Al-Quran wali wa liyadin baris bawah. Sebenarnya bagiku agama kunya dibuang di belakang. Din ni kan agama. Agamaku, kalau din agama, agamaku dini. Kan? Tetapi kaedah bahasa Arab di, dalam Quran banyak yang buangnya dekat ujung ni banyak. Kita nak tahu ya, bukan sakit. Dia nak bagi sama hujung ayat. Kan daripada awal qul ya ayyuhal kafirun, nun hujung dia hilang, bukan mana tak burun wala antum abidun ma abud wala ana abidun ma abattu wala antum abidun ma abud lakum dinukum waliyadin. Sepatutnya waliya dini. Macam dalam surah dalam macam dalam surah apa yang saya tak ingat, surah At-Tur kalau tak silap, bukan At-Tur, Az-Zariyat. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun liya'budu. Nunnya kalau tengok dalam tu bari bawah. Sebenarnya liya'budu ni. Tidaklah aku menciptakan jin dan manusia melainkan supaya mereka menyembah aku. Aku tu kembali pada Allah. Jadi ya di hujung ini dibuang, biasanya dibuang. Nak tahu ada yang buang ke tak buang? Macam mana? Tengok sebelum dia baris bawah. Okey, saya nak tanya, din ni isim ke fa'il ke haraf? Apa tanda dia isim? Baris bawah. Isim sepatutnya ada apa di pangkal? Alif lam. Kalau tak ada alif lam, kena ada apa?
Kenapa tak ada alif lam tanwin? Maknanya dia mesti mudhaf, ya mudhafun ilahnya tak nampak. Jadi ini yang mutakallim juga kan? Ini yang mutakallim. Ya, ini pun yang mutakallim juga. Cuma yang ini sepatutnya asalnya baca li. Lakum dinukum wa dan li bagiku agamaku. Tetapi sebab baris atas tu kenapa? Sebab lebih lancar sebut. Ha, yang tu baris tambahan saja. Macam dalam doa kunut lah. Wajah tu wajhi. Doa kunut pula, doa iftitah. Wajah tu wajhi lilladhi. Wajah, wajah lah. Kalau wajah aku, wajhun wajah. Kalau wajah aku, wajhi ke wajhiyah. Tak, kalau abun, ayahku, abi umun, umi masjidun, wajhun wajhiyah tu mati. Tapi bila baca nak sedap sebut, nak lancar, wajah tu wajhiyah lilladhi, sedap. Kalau tidak, wajah tu wajhi lilladhi, dia tersekat sikit. Ha, jadi kadang-kadang yang ni dihidupkan, yang tu, itu nak tahu tak ada kaedah. Kena dengar lah orang Arab kata, ni sedap sambung lah, sambung je lah. Kalau sedap mati, mati je lah. Yang tu kita tak kena dengan lidah kita. Kita pun tak boleh nak tahu. Tapi baca Quran tak apa, dalam Quran dah ada dah baris. Okay, jelas eh? Nun wiqayah tu apa dia? Dia penyelamat. Penyelamat daripada apa? Penyelamat supaya boleh sebut lah. Penyelamat. Yang ni mutakallim ni apa? Orang yang cakap. Sebab tu sebenarnya domer itu, tapi itu semua adalah istilah-istilah yang saya tak nak sebut sangat dalam kelas. Nanti tuan-tuan dan puan-puan pening. Ya, al-wiqayah itu apa bahasa Inggeris? Cure better than apa? Better terbalik. Ya, ha. Ya, bahasa Arab dia al-wiqayah tu khairun minal ilaj. Bahasa Melayu dia apa? Mencegah. Ya, mencegah samalah, mencegah, menyelamat. Dia sama adik-beradik. Pencegahan itu lebih baik daripada mengubat. Sebelum kena, baik cegah dulu. Bila dah kena, nak mengubat susah. Jadi kat sini jangan terjemah mencegah pula, terjemah penyelamat lah. Nak menyelamatkan daripada ya, huruf sebelum dia ni tukar baris bawah. Sebab ya mati, dia memerlukan huruf sebelumnya baris bawah. Khalaqa fi'il madi, qaf ni tak boleh baca baris bawah. Jadi nak kena buat apa? Tambah nun. Sebab isim dia boleh, isim kan dia boleh terima tiga baris. Isim tak ada apa-apa masalah sebab isim boleh atas, bawah, depan sebab dia bukan mabni. Kalau fi'il tak boleh suka-suka, fi'il ni tak boleh suka-suka diubah barisnya. Kalau fi'il madi memang mabni tak boleh ubah. Kalau fi'il mudhari' walaupun dia tidak termasuk dalam mabni tetapi dia mempunyai baris yang tersendiri, baris hujung dia baris depan. Kita tak boleh suka-suka ubah baris bawah. Sebab baris bawah ini sinonim untuk isim. Tanda isim apa dia? Salah satu tanda isim baris bawah. Yang ni kalau sambung jadi macam mana? Khalaqa. Khalaqa ni sebenarnya aku kat ia ni saja. Ni tu tak ada, nun tu tak ada apa-apa. Nun itu penyelamat saja. Maknanya dalam dhamir sebenarnya mana dhamir? Ni dhamir. Ya ni dhamir. Nun ni nama dia apa? Nun wiqayah. Tapi ni tak ada dalam silibus sepatutnya. Ya. Boleh faham kan? Boleh faham tak? Ketinggi ke? Tinggi ke macam mana? Boleh faham? Boleh faham eh? Ha, kalau boleh faham tak apa.
Ayalah. Kalau awal-awal dulu saya cerita ni tercabut skru semua. Baik, jadi khulasah dia, kesimpulannya, kaedah dulu kita kata kalau nak sambung dengan isim dengan haraf kita guna ya. Kalau nak sambung dengan fi'il kita gunakan ni. Cuma hari ni kita dapat tahu bahawa kadang-kadang isim ataupun haraf ada juga yang bersambung dengan ni. Bila? Bila jadi macam kaedah tadi lah. Nak tukar huruf sebelum ni tak boleh, tukar baris bawah kena tambah nun. Kalau boleh baris bawah tak apalah. Macam laita ni tak boleh ubah, tak boleh baca laiti, tak pernah dengar pun. Memang baca laita dia, ta ni memang kena baris atas. Maka terpaksa tambah nun. Kalau boleh ubah baris bawah sebelum dia macam ni, laita memang tak boleh ubah, maka tambah ni. La'alla boleh ubah baris bawah kan? Maka tak payah tambah, baca je lah. Nak tahu boleh berubah tak boleh berubah, yang ini memang kena tanya Arab lah. Sama macam tadi. Sebab ialah kadang-kadang kita dah kata ni dalam haraf, haraf ini hukumnya semua adalah mabni sebenarnya. Tapi ada juga yang boleh berubah. Ayah haraf, biasanya isim dia akan ikut yang ni. Ya? Aku, kalau dalam asam, aku tu kat mana? Ya. Nun tu nama dia apa? Nun wiqayah. Penyelamat. Bila nak ada penyelamat ni, bila? Bila dah tak boleh nak ubah huruf sebelumnya kepada baris bawah, tambah nun. Sama ada huruf perkataan sebelum dia tu fi'il ke haraf ke, isim rasanya okey. Dia fi'il dengan haraf yang kadang-kadang tak boleh ubah. Dia kena belajar. Ya, yeah. Orang Arab dia kalau dia tak belajar grammar dia, dia tak tahu. Dia boleh cakap tapi dia tak tahu kaedah-kaedah. Contoh yang saya pernah ajar dulu, istighfar. Itu istighfar macam mana? Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul ke hayyal. Ya, boleh baca hayyal sebab hayya itu akan jadi sifat kepada perkataan Allah. Aku beristighfar kepada Allah yang maha agung al-azim. Perkataan Allah beri apa? Astaghfirullah hal hil hul atas, maka sifatnya kena ikut baris sama. Jadi al-azim sifat yang pertama, cuma kita waqaf kat situ, jadi kita tak dengar lah orang sebut. Kita baca astaghfirullahal azim. Kalau nak sambung astaghfirullahal azim alladhi la ilaha illa huwal hayyal. Hayya, sebab sifat tu semua sifat kena sama baris. Saya tak tulis sebab saya pernah ajar dulu. Bila ada imam baca kat depan istighfar macam tu, lepas sembahyang, orang Arab ni berlaku di Malaysia, di Shah Alam, orang Arab datang. Dan orang Arab yang saya cakap ni, dia berada di dalam bidang akademik juga. Terlibat dengan salah satu institusi pengajian tinggi swasta, IPTS. Bayangkan ini bukan orang kampung ni, ini bukan cerita orang kampung. Ini cerita maknanya kalau dia ada di dalam tu, maknanya dia adalah ahli akademik juga. Tapi tak tahulah di bahagian admin ke apa ke, saya tak pasti. Jadi ditegur imam, kenapa kamu istighfar baca hayyal qayyum? Tak ada dengar ke dalam ayat kursi? Dalam ayat kursi baca macam mana? Allahu la ilaha illa huwal hayyul ke hayyal? Hayyul qayyum kan? Nampak macam betul kan? Kita nak ikut Al-Quran ke nak ikut selain daripada Al-Quran? Nak ikut Al-Quran kan? Nampak macam betul hujah dia. Tapi dalam ayat kursi, perkataan Allah tu baca baris apa? Ayat kursi baca macam mana? Hu ke Allahu ke Allaha ke Allahi? Tak ingat lah.
Allahu la ilaha. Perkataan Allah baca hu baris depan. Dalam istighfar perkataan Allah baca hu ke? Astaghfirullahal azim, bukan. Jadi dia telah berhujah bukan pada tempatnya. Orang Arab sendiri tegur orang Melayu, nampak sangat dia tak belajar. Tak tahulah imam tu jawab macam mana. Saya tak pastilah. Ya? Yang mana? Istighfar. Istighfar boleh baca dua-dua. Dua-dua boleh baca. Cuma untuk bagi alasan yang senang, baca bari atas. Kenapa bari atas? Sifat. Kalau bari depan, dia akan jadi khabar kepada mubtada' yang tak nampak. Kena cari pula mana mubtada' yang tak nampak tu, kena reka cipta pula. Susah panjang ceritanya. Tapi tak salah. Baca-baca hayu pun betul, hayya pun betul. Saya bukan nak cerita nak baca yang mana, dulu betul. Cuma bila imam baca hayya, jangan cepat-cepat kata salah. Dan yang tegur salah ni siapa? Orang Arab. Dan dia berhujah dengan ayat Al-Quran. Tiba-tiba tempat yang dia berhujah tu tak kena. Dalam ayat kursi, perkataan Allah baris depan. Dalam istighfar, perkataan Allah baris atas. Astaghfirullah. Tak kena tempat dia berhujah. Nampak sangat? Maknanya orang Arab. Ini bukan cerita Arab kampung. Ini Arab yang orang Arab yang berada dalam institut pengajian, institusi pengajian tinggi swasta, IPTS, ya. Yalah, Allahu depan. Jadi normal lah, Allahu la ilaha illa huwal hayyu depan. Sebab Allahu depan, hayyu pun depan. Tetapi dalam istighfar, astaghfirullahu ke perkataan Allah tu bari depan ke atas? Atas. Jadi sifat kena ikut. Bari atas lah. Tapi siapa yang baca bari depan boleh juga, tak salah. Wajibul gunnah ke wajibul gunnah? Wajibul gunnah ke wajibul gunnah ke? Wajibul gunnah, pernah dengar? Itu masalah baris saja. Kan isim boleh terima tiga baris. Contoh ni, wajib al-gunnah. Ini masalah apa? Wajib ni adalah isim. Kita nak baca baris apa? Isim boleh terima berapa baris? Tiga. Boleh baca depan, atas dan bawah. Maknanya dia baca wajibul gunnah ke, wajibal gunnah ke, wajibil gunnah. Semua betul. Cuma. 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 Ini adalah tajuk. Bila kita jumpa tajuk, mana-mana tajuk. Contohnya hukum apa? Ikhfa. Idgham. Idgham ma'al gunnah, idgham bila gunnah. Baik. Biasanya mana-mana tajuk, dia hukum tata bahasa bagi tajuk ini, dia akan jadi apa? Khabar. Hadza mubtada'nya ini, hadza tak nampak. Ini andaikanlah, ialah bila kita kata wajibul gunnah, maksudnya ini adalah hukum wajibul gunnah, kena dengung, wajib dengung. Jadi dia akan jadi khabar kepada hadza tak nampak. Khabar bari apa? Jadi bacalah wajibul. Biasanya tajuk semua macam tu. Hadza idghamun ma'al gunnah, bila gunnah. Hadza ikhfa'un iqlabun. Kalau dalam bab bahasa Arab, hadza mudafun. Mudafun ilai, kena depan semua. Ya? Yalah, yang itu. Tapi kalau okey, kalau betul-betul lah kita nak ni, tanya dia lah, ustaz, kenapa ustazah kenapa baca wajibah? Cuba buka dalam alasan mansub, baris atas ada berapa alasan? Dia kena bagi alasan lah kenapa baris atas.
Banding atas maksud ada berapa keadaan? Ada 11. Maknanya mesti berkait dengan salah satu daripada 11. Kalau banding bawah ada 2 keadaan, kena ada haraf jar sebelumnya ataupun mudhafun ilaih, lagi tak kena. Tak ada apa-apa. Jadi biasanya tajuk, mana-mana tajuk dalam bahasa Arab, dia akan jadi khabar kepada mubtada, tak nampak hadza dan sebagainya lah yang sesuai. Jadi bila jadi khabar kena baca baris depan. Tapi sekarang ni kita bukan nak cakap Arab kan? Kita cakap Melayu kan? Ha, ini hukum, ini wajibul gunnah ke, jadi wajibah ke, wajibik ikutlah. Yang betul wajibu. Tepatlah yang tepatnya lah. Ya, khabar. Kemudian wajib ada alif lam, ada tanwin, akan jadi apa? Mudhaf gunnah akan jadi apa? Mudhafun ilaih. Kalau nak sebut kan? Okay, kalau kita nak sebut baris sangat ini, wajibul gunnati. Nah, itu lebih tu. Baik. Selesai. Ini tak masuk lagi ayat kita. Okay, kita rehat. Nanti saya nak clearkan ni, nak tangkap gambar apa boleh tangkap. Saya nak clearkan. Wow, haraf. Haraf apa? Sambung cerita eh. Haraf ataf. Lagi ja'alna, ma makna ja'alna? Ja'alna. Banyak ni, kami telah menjadikan fi'il apa? Fi'il ma di. Fa'il dia siapa? Nak cari fa'il, mula-mula cari isim baris depan ataupun cari dhamir yang tersembunyi. Ada isim baris depan? Tak ada. Maka fa'il ni dhamir yang tersembunyi. Apa dia dhamir dia? Okey. Cuba tengok diagram mana apa nak tengok. Fi'il ni asfar, nanti tengok asfar A. Asfar A fi'il madhi. Kalau ada na di hujung, apa domain dia? Fi'il madhi bawah sekali. Nah, nahnu. Jadi apa makna makna fa'il dia apa? Nah. Nahnu tu siapa? Al Allah. Kalau huwa nak baca macam mana huwa? Ja ja'ala. Okey, jalankan fi'il madhi. Saya nak dengar. Huwa ja'ala. Huma hum hiya huma hunna anta antuma antum anti antuma antunna ana nahnu. Okey. Kami telah menjadikan. Kenapa guna kami? Ta'zim eh, untuk mengagungkan dirinya. Baik, kemudian lagi perkataan yang popular apa? Minhum. Ma makna min? Daripada isim fi'il haraf. Haraf jar. Lagi hum dhamir apa? Muttasil ke munfasil? Muttasil. Ma makna minhum? Daripada yang kalau nak sedar terjemahan, daripada kalangan mereka. Dan kami telah menjadikan daripada kalangan mereka. Ke dari kalangan mereka? Dari. Yang sedar dari. Kami telah menjadikan dari kalangan mereka. Daripada eh? Dari itu tempat, okey. Ha, daripada kalangan mereka. Dan kami telah menjadikan daripada kalangan mereka. Mereka tu siapa? Ayat sebelum ni cerita tentang Bani Israel kan? Ha, kami telah menjadikannya. Waj'allahu hudan li Bani Israel. Kami telah menjadikannya, iaitu kitab Taurat itu, sebagai petunjuk untuk Bani Israel.
Waja'alna minhum, dan kami telah menjadikan daripada kalangan mereka, maknanya sebahagian daripada mereka tu, kalau nak sedap lagi terjemahan, dan kami telah menjadikan sebahagian, tambah sebelum daripada tu, sebahagian daripada kalangan mereka, iaitu Bani Israel. A'immah tahu, tak tahu tak apa, biarkan. Yahduna tahu, huda, hidayah, petunjuk, nanti kita bincangkan. Bi dengan haraf ja. Apa fungsi haraf ja? Mana isim yang baris bawah? Amri. Baik, jadi amri ini dipanggil apa dalam bahasa Arab? Kalau lepas haraf ja dipanggil apa? Yang isim yang berbaris bawah di dalam bahasa Arab disebut apa? Majrur. Apa tanda dia majrur? Baris bawah. Bahasa Arab dia kasrah. Jadi dalam bahasa Arab sebutan dia majrur bil kasrah. Majrur tu apa? Yang majrur tu yang berbaris bawah, tanda baris bawah dia apa? Kasrah. Jadi kalau nak sebut secara lengkap, amri, tengok banafsaji bi, banafsaji bi, bukan bi, banafsaji a, tengok dekat marfu mansub dengan majrur. Jumpa ya, a bukan bi, banafsaji a isim. Dia ada majrur, majrur ada berapa tanda? Tiga. Yang pertama daripada kanan kasrah, yang kedua ya, yang ketiga fathah. Jadi kat sini kalau nak sebut nama dia majrur bil kasrah. Kalau nak tulislah. Nak saya tulis ke? Tak payahlah. Baik, majrur bil, kalau tak tahu tulis Arab dia tulis Melayu jelah. Majrur M A J R U R, lepas tu B bil, kena tambah B I L kasrah. Majrur bil kasrah. Okey, amri, apa makna amri? Ini dah biasa jumpa dah amri. Amar, apa makna amar? Amar ni ada dua makna. Satu, amar maksudnya ialah perintah. Satu lagi, amrun juga maknanya urusan. Kalau amrun yang memberi makna perintah, jamak dia apa? Kalau satu perintah amrun, dua perintah amrani ataupun amrani ataupun amraini, perintah-perintah amruna ataupun amrina, awamir. Jamak kepada amrun yang memberi makna perintah, awamir. Jamak taksir. Biasanya kalau benda guna jamak taksir. Biasa yang guna jamak salim ni orang. Muslim, muslimuna, muslimina, mukmin, mukminuna, mukminina, munafiq, munafiquna, munafiqina. Baik, kalau benda biasanya guna jamak taksir. Jamak kepada amrun, awamir. Kalau makna perintah, kalau urusan, yang dalam surah, dalam apa ni, dalam doa Nabi Musa AS, Rabbi syahli sadri wa yassir li amri, permudahkanlah oleh kau bagiku urusanku. Jamak dia ialah umur. Wa ilallahi aqibatul umur, dan hanya kepada Allah kesudahan akibat ataupun kesudahan segala urusan.
Jadi amrun kat sini bukan makna urusan tapi perintah. Ulul amri, ulu yang mempunyai, amri perintah, yang maknanya yang mempunyai, yang mempunyai kelayakan untuk memerintah kamu. Jadi itu dipanggil ulul amri ni maknanya penguasa lah, pemerintah yang mempunyai kelayakan untuk memerintah ataupun yang diberikan mandat untuk memerintah dipanggil ulul amri. Jadi amri dalam tu perintah, bukannya urusan. Baik, lagi perkataan apa yang popular? Nah, domer eh? Domer apa? Nah, domer muttasil. Ya eh. Baik. Nah, amri dah biasa jumpa. Nah, domer lama. Ma makna lama? Lama-lama tengok balik Wardi, Wardi, Wardi cari kat mana lama. Haraf jazam satu. Apa fungsi haraf jazam? Mematikan fi'il mudhari' selepasnya. Sabaru ni fi'il apa? Fi'il mudhari', ya. Apa tanda fi'il mudhari'? Pangkali kena ada apa? Ada Anita. Ini fi'il apa? Ini fi'il madhi. Jadi lama bukan haraf jazam. Lama kat sini bukan makna belum. Lama ada di tempat lain di atas, cari dekat dalam ping A, wardi A. Tatkala. Tatkala. Istifham ada? Eh, dalam istifham tu bukan lama, dalam istifham tu lima. Dalam isim istifham lima, kenapakah? Dalam isim istifham, ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Wahai orang-orang yang beriman, kenapa kamu cakap apa yang kamu tak buat? Cakap tak serupa bikin. Jadi dalam isim istifham itu yang atas sebelah kiri itu lima, bukan lama eh. Lama dalam isim zaraf zaman di mana? Dekat bawah eh, bawah. Lama tatkala ketika dia ada dua eh. Masa ya. Lima. Isim istifham lima tu dia boleh baca pendek lima pendek ataupun lima panjang. Kalau dalam Al-Quran biasanya guna yang pendek tak ada alif. Bukan lam, bukan lam eh. Ha, jadi itulah. Kalau kita nak membaca kitab yang tak ada baris, kita kena andaikanlah jumpa lam mim, kena andaikanlah lim, lam ke lim tak ada lah. Kalau jumpa perkataan macam ni kan. Ha, nak baca macam mana? Dia sama ada lam ataupun lima. Jadi kita andaikanlah dua-dua. Kalau terjemah lam tak kena, lima mesti kena. Ha, dia mesti salah satu kena. Ah, tapi nak mengandai tu yang belum lagi. Tapi ni memang macam tu. Mula-mula memang macam tu. Tapi lama-lama bila kita dah tahu dan nampak pattern ayat Arab ni, dia ada pattern dia. Oh, lepas ni biasanya apa? Lepas ni biasanya apa? Tengok sebelum dia apa. Ya. Yeah. Lama dalam dalam isim zaraf lama, yang pertama tak kala, yang kedua ketika atau semasa.
Lama yang atas tu iz, iza lama. Lama ketika. Eh, lama tak kala yang atas. Yang di bawah tu lama juga ketika ataupun semasa. Dia kurang lah makna dia. Baik. Jadi lama nak terjemah apa yang sesuai ni? Ketika mereka sabar. Ha, nanti kita tengoklah yang mana sesuai. Jangan terjemah dulu. Tengoklah nanti. Baik, sabaru tu fi'il madhi eh. Okey. Kita bincang perkataan apa yang tak tahu a'immah. A'immah ini ialah jamak kepada imam. Kalau seorang imam sebut apa? Imamun, dua orang imam. Imamani ataupun imam-imam. Ha? A'immah jamak taksi. A'immah jamak taksi. Imam-imam. Muzakkar ke manas? A'immah muzakkar ke manas? A'immah ni muzakkar ke manas? Sebab dia adalah jamak taksi. Apa makna jamak taksi? Tak ikut kaedah. Jadi ikut suka dia lah. Dia tetap muzakkar eh. Nah, jangan silap faham pula. Imam tu kalau sorang-sorang dia lelaki, tapi bila mereka berkumpul ramai-ramai semua berubah menjadi perempuan. Tak. Dia tetap muzakkar. Sebab dia guna jamak apa? Jamak taksir. Jamak taksir maksudnya tak ikut kaedah. Ikut suka dia lah nak letak tak ke tak. Ah, yelah tu, tapi yelah tu lah macam saya kata, kaedah bahasa Arab ni kadang-kadang dia kaedahnya macam tu, tapi ada yang keluar kaedah. Ya, ustaz, seorang ustaz. Kalau seorang ustazun, kalau dua orang nak sebut apa? Dua. Itu perempuan. Ustazani, ustazaini. Ustaz. Asatidah. Ada apa kat belakang dia? Tamarbuqah. Adakah bila mereka beramai-ramai ustaz tu jadi tak, dia tetap muzakkar sebab jamak taksi. Sama juga macam tadi saya kata jamak taksi ni biasanya untuk benda, tapi yang ini orang. Ha, yalah, kadang-kadang macam tu. Oh, broken ruler. Nak sebut pun dah tak boleh lah. Ada eh? Bahasa Inggeris dia ada? Contoh? Tak, maknanya kan Arab ni yang kita jamak taksi. Tapi orang punya kan sebagai broken. Oh. Jadi dia tak ikut kaedah lah. Yelah, tak ikut kaedah lah. Macam orang cakap broken kan? English broken ni. I don't know lah tu. I don't know lah tu. Itu buah kepura lah. Itu melenggis apa? Malanggish. Manglish. Malay English. Habis rosak bahasa. Okay, jadi kita dah tahu imam maknanya imam-imam. Tapi kat sini maksud imam-imam ni ialah pemimpin-pemimpin eh. Sebab imam ni sama ada imam tu ialah orang yang memimpin solat. Kalau konteks yang sederhana, kalau konteks yang lebih besar, imam itu ialah orang yang memimpin negara ataupun organisasi. Ha, jadi kita boleh terjemah pemimpin-pemimpin. Baik, bila dah jumpa fi'il dan fa'il, nak cari apa? Mana maf'ul bih? Mana maf'ul bih? Wa ja'alna, dan kami telah menjadikan sebahagian daripada kalangan mereka. Apa yang kami jadikan? Apa? Pemimpin-pemimpin. A'immah ini adalah maf'ulun bi. Siapa pemimpin-pemimpin di kalangan Bani Israel? Pemimpin kat sini yang atas ranking paling atas Nabi-Nabi lah. Lepas tu orang-orang yang soleh. Siapa yang jadi pemimpin-pemimpin? Antaranya dia jadi Nabi dan dia juga adalah pemimpin. Siapa dia?
di kalangan Bani Israel, siapa yang jadi raja? Siapa? Tak ada. Tak ada eh? Siapa yang mempunyai kerajaan yang paling besar? Tak pernah ada orang ada macam dia sebelum dan selepas dia. Ya, Nabi Sulaiman inilah di kalangan Bani Israel. Ha. Nabi Daud pun daripada kalangan Bani Israel. Cuma dia ada kitab dia sendiri, kitab Zabur. Ha. Dan yang diberitakan, mungkin saya dah pernah cerita kot, yang sekarang ni diorang nak cari apa, Haikal-Haikal Sulaiman tu kan, Solomon Temple yang ada dekat Al-Aqsa. Dan satu lagi dia nak cari apa? Dia nak cari tabut. Tabut tu apa? Ayyatiyakum tabutu fihi sakinatum min rabbikum wa baqiyatum mimma taraka alu Musa. Kotak itu di dalamnya ada kitab Taurat dan bahan-bahan peninggalan keluar Nabi Musa dan ya, keturunannya lah. Yang mana dikatakan dalam tabut tu juga ada ilmu-ilmu kan, dulu ada malaikat turun Harut dan Marut kan. Yang tu semua black magic dan sebagainya. Yalah, tu orang kata dia nak cari. Dia nak cari benda tu, wallah lah. Ya. Kat sini kita bila nak tentukan dia tu, memang satu kita tengok terjemahan Melayu, tapi kita tak boleh pakai 100%. Kita dalam bahasa Arab ni kena tengok baris. Yang mana baris atas? Maf'ulun bih. A'immah. Maka a'immah lah maf'ulun bih. Dari segi maknanya kita rasa macam kami telah menjadikan mereka imam-imam. Mereka tu yang jadi maf'ulun bih kan? Nah, tak. Dalam ayat ni yang mana yang baris atas, dia akan jadi maf'ulun bih. Kita tak boleh tengok 100% bahasa Melayu, kita nak terus translate bahasa Arab kadang-kadang tak kena. Ya, pekak maful bi. Pekak apa ya? Sumun bukmun amyun. Sumun bisu bukmun, tak, saya tak ingat sumun ke bukmun, ni salah satu. Dia bisu dengan pekak. Amyun buta. Sumun bukmun amyun fahum la yarji'un. Mereka pekak, bisu, buta. Maka mereka tak balik, tak boleh nak kembali mengenal Allah. Dalam Al-Quran ada beberapa tempat sumum bukmun umyun. Ini untuk siapa? Untuk orang-orang kafir yang tak mau tak mau dengar lah. Dia ada mata, dia bukan buta pun. Dia bukan buta, bukan bisu, bukan pekak, tapi mereka tutup hati. Baik. Yahduna fi'il apa? Dan kami telah menjadikan sebahagian daripada kalangan mereka imam, ya, pemimpin-pemimpin. Antaranya ialah Nabi Sulaiman. Baik, Yahduna. Fi'il apa? Sebelum tu, saya lupa nak tanya. A'imah ini dia marfu' ke mansub ke majrur? Marfu' ke mansub ke majrur? Tengoklah dalam banafsaji mansub marfu' ke mansub ke majrur. Okey, marfu' apa makna marfu'? Baris depan. Mansub atas. Majrur baris bawah. Jadi dia ni dalam mana? Marfu' ke mansub ke majrur? Mansub. Mansub, apa tanda dia mansub? Ada berapa tanda kat bawah tu? Bawah mansub tu ada berapa tanda? Ada tiga kan? Ada empat ya. Terima kasih. Bukan tiga, empat. Yang pertama apa sebelah kanan?
fathah. Jadi kita namakan apa yang ini? Mansub bil fathah. Sebab apa? Dalam tu ada alasan dia kan? Keadaan ada berapa yang baris atas? Ada 11. Salah satu dia ialah maf'ulun bih. Ha, jadi kalau dalam bahasa Arab nama dia apa? Dia adalah maf'ulun bih dan ini nama dia apa? Mansub bil fathah. Ha, ya, maf'ulun bih mansub bil fathah. Dapat? Dapat eh? Tulis M-A-N-S-U-B mansub bil B-I-L F-A-T-H-A-H fathah. Tu nama dia. Kalau siapa yang rasa tak nak serabut, tak payah tulis. Tapi kalau nak upgrade, boleh tulis. Yang aduna fi'il mudhari' apa? Mar marfu' ke? Ada harf nasab tak sebelum dia? Ada harf jazam? Fi'il mudhari' marfu'. Apa tanda dia marfu'? Tengok sebelah tadi A, yang ni tengok B. Tengok fi'il mudhari' B B. Banab saji B, pukul B. Tengok fi'il mudhari' ada tiga. Marfu' mansub dengan majzum. Fi'il mudhari' marfu' maksudnya fi'il mudhari' yang tidak didahului oleh haraf nasab ataupun haraf jazam. Ada haraf nasab? Ada haraf jazam? Tak ada eh. Jadi dia adalah fi'il mudhari' marfu'. Apa tanda dia marfu'? Dia ada tiga kan. Yang pertama dhammah zahirah, yang kedua dhammah muqaddarah, yang ketiga thubut nun. Yang mana satu? Subut nun. Ada nun kat ujung menunjukkan dia adalah fi'il mudhari' marfu'. Apa fa'il dia? Buka pula asfar'i. Asfar'i. Ma makna asfar? Asfar, asfar, asfar. Yellow. Asfar A, tengok fi'il mudhari' yang mana di pangkal ni huruf ya, hujungnya ada waw nun. Fi'il mudhari' pangkal dia huruf ya, hujung dia ada waw nun. Apa dhamir dia? Hum. Hum tu siapa? Hum ni siapa? Hati-hati. Bani Israel ke? Ya. Dan kami telah menjadikan sebahagian daripada kalangan mereka pemimpin-pemimpin yang mereka memberi petunjuk ataupun mereka membimbing lah kalau nak sedap terjemah. Yahduna mereka membimbing ataupun memberi petunjuk. Mereka tu siapa? Siapa yang membimbing? Ada Nabi, Nabi kat sini? A'immah. Pemimpin-pemimpin tadi eh. Mereka membimbing ataupun memberi petunjuk bi amrina. Bi dengan perintah kami. Maknanya perintah Allah ni maknanya hukum-hukum lah yang telah diturunkan eh. Yahduna bi amrina. Mereka membimbing ataupun memberi petunjuk bi amrina dengan perintah kami. Baik. Lama. Tak kala ke ketika yang sedap nak terjemah? Okey, terjemah so baru dululah. So baru fa'il madhi. Bila jumpa fa'il kena cari apa? Mana fa'il dia? Tak boleh dah nak cari isim baris depan, dah habis dah. Kena cari dhamir yang tersembunyi. Mana dia dhamir dia? Tengok fi'il madhi. Kalau ada tambah waw alif dekat hujung fi'il madhi, apa dhamir dia?
Hum, hum tu siapa? A'immah. Apa makna sabaru? Mereka telah sabar. Jadi nak terjemah sesuai apa lama. Dan kami telah menjadikan sebahagian daripada kalangan mereka pemimpin-pemimpin yang, kena tambah yang kat tengah-tengah ni, yang, kenapa saya tambah yang kat tengah-tengah tu? Saya rasa saya pernah sebut kaedah tu kat sini, formulanya. Nanti kejap lagi. Kejap lagi. Dan kami telah menjadikan sebahagian daripada kalangan mereka pemimpin-pemimpin yang mereka memberi petunjuk ataupun mereka membimbing dengan perintah kami ketika mereka telah bersabar ataupun tatkala mereka telah bersabar. Ke macam mana? Bila mereka menjadi, bila mereka boleh menjadi imam pemimpin-pemimpin tatkala mereka telah bersabar. Maknanya kena sabar dulu, lepas tu baru boleh jadi. Ini fi'il apa? Maknanya mereka sedang sabar ke telah sabar? Jadi tatkala mereka telah bersabar, kami jadikan mereka pemimpin-pemimpin. Ayat dia macam ni sepatutnya. Lama sabaru, ketika mereka telah bersabar, ataupun tak kala. Ketika ke tak kala? Tak kala. Tak kala mereka telah bersabar ataupun ketika mereka boleh kot. Tak kala mereka telah bersabar, maka kami telah menjadikan mereka pemimpin-pemimpin. Ayat asalnya macam tu, lama sabaru, tapi biasalah kadang-kadang susunan dia akan terbalik-terbalik. Jadi kita terjemah tak kala ya. Translation, terjemahan dalam terjemahan Al-Quran. Ya, yeah, saya faham, saya faham. Terjemahan Al-Quran dia tak ikut grammar betul Arab. Dia terjemah ikut orang Melayu senang faham. Kita, saya yang saya ajar ni, kita terjemah yang terjemahan asal. Setelah tu dekat mana? Dalam ni. Mereka telah bersabar. Baik. Dalam ni ada terjemahan telah sebab ni fi'il madhi. Jadi kita terjemah dulu tak kala, lepas tu tuan-tuan dan puan-puan nak eja nak terjemah bagi sedap faham Melayu, ikutlah. Tak kala sehingga ke, selama mana ke, tapi terjemahan asal dia memang macam tu. Tak kala mereka telah bersabar. Lepas tu nak terjemah macam mana, ikut kreativiti masing-masing. Okey. Maknanya mereka bersabar dulu, mereka telah bersabar dulu, baru Allah jadikan mereka apa? Pemimpin-pemimpin yang membimbing dengan perintah kami. Maknanya membimbing Bani Israel dengan perintah ni, maknanya dengan kitab-kitab yang diturunkan daripada langit lah, dengan kitab Taurat, ajaran-ajaran yang dibawa lah oleh Nabi-Nabi pada masa tersebut. Okey, a'immah. Ya? Memang siapa nak jadi pemimpin memang kena sabar. Kalau tak sabar, tak boleh jadi pemimpin. Lagi-lagi pemimpin dalam hal-hal keagamaan. Nak memimpin jemaah pun dalam sembahyang, bukan jalan sembahyang lah, nak memimpin jemaah masjid pun dah. Senang ke? Ya? Yeah? Nak suruh teruskan sah pun payah. Baik, sebenarnya maksudnya kat sini pemimpin-pemimpin agama bukan pemimpin, sebab yahduna bi amrina, mereka membimbing dengan perintah kami, perintah Allah. Perintah-perintah Allah maknanya membimbing menjadi pemimpin dalam agama, pemimpin agama. Ramai ke tak tentangan yang menentang? Ya? Tak, rasanya dalam isu apa-apa isu agama mesti ada ramai yang menentang. Imam kena tegur ayah. Imam kena tegur.
Contoh apa-apalah isu-isu agama. Contohnya isu apa sekarang yang tengah panas? Mufti, mufti dan sebagainya lah, mufti, isu tahfiz terbakar, isu apa dobi, dobi Muslim dan sebagainya lah. Isu apa arak. Jadi situ semua semua ada kaitan dengan agama tu semua. Tapi bila ada ahli agama, kalau kita tengok sejarah memanglah daripada dulu orang yang menyampaikan dakwah yang memimpin menjadi pemimpin agama ini ditentang. Kadang-kadang yang menentang dia bukan orang luar, yang menentang dia kadang-kadang daripada siapa? Tengoklah nabi-nabi, banyak yang menentang, bukan semua tapi ada yang menentang daripada keluarganya sendiri, isteri contohnya. Nabi apa? Nabi Lut dengan Nabi Nuh, anaknya sendiri, ayahnya sendiri Nabi Ibrahim. Kan? Pakcik sendiri Nabi Muhammad. Ha, jadi yang menentang itu memang ada, tentangan itu memang akan ada. Kalau tak sabar, tak bolehlah jadi a'immah. Jadi kalau nak jadi pemimpin, kena sabar. Oh. Janganlah, tak perlu kepada dua maf'ulun bih. Kalau ikut formula nombor berapa tu? 29. Perkataan ja'alah dia memerlukan kepada dua maf'ulun bih. Tengok formula nombor 9, azraq. Iftahna azraq. Ma makna azraq? Ma makna iftahna? Bukalah. Azraq biru. Ah, yelah, bukanlah. Diagram, diagram. Kita nak ringkas ni. Bila cakap ni, yang penting faham. Kita nak betul-betul pun broken lah ni. Harap broken. Ya? Helayan safha. Diagram, kena sebut diagram lah. Iftahna diagram azraq lah. Bukan Instagram. Saya teringat kawan saya yang mengajar sekali lah masa praktikal, tersilap sebut Instagram. Jadi okey, buka Instagram. Wa ja'alna minhum. Baik. Kalau ikut formula nombor berapa tadi? 29. Dalam bahasa Arab nak sebut macam mana? Kaifa naqul. Kaifa, ma makna kaifa? Bagaimana? Naqul, nak sebut. 29 lah. Bil Arabiyah, dalam bahasa Arab. Ah, macam mana? Kaifa naqul 29 bil Arabiyah. Tis'ah wa ishrun. Ikut saya. Tis'ah wa ishrun. Ma makna tis'ah? Wa ishrun. 9 dan 20. Orang Arab cakap macam tu. Terbalik. Semula. Tis'ah wa ishrun. Tis'ah wa ishrun. Baik, jadi formula nombor 29 tadi, perkataan ja'ala, lagi apa, ittakhadha, allama dan sebagainya, memerlukan kepada dua maf'ulun bih. Baik, sekarang ni dalam ayat kita ada berapa maf'ulun bih? Yang ada kat atas ni maf'ulun bih ada berapa? Satu. Mana satu lagi? Ya, betul. Minhum itu akan jadi satu lagi maf'ulun bih, tapi min, ada benda yang tak nampak lah, saya tak nak ceritalah. Panjang ceritanya. Minhum itu dia bergantung dengan satu perkataan yang tak nampak. Perkataan tak nampak itulah maf'ulun bih dia. Saya tak nak ceritalah panjang-panjang yang tak nampak. Ha, biarlah. Biarkanlah dia.
Tak, maf'ulun bih satu. A'immah tu maf'ulun bih satu. Maf'ulun bih dua tu yang ada di dalam, bukan minhum tu. Maf'ulun bih dua dia tu tak nampak. Maf'ulun bih dua tu tak nampak, dia berkait dengan minhum. Tapi tak, dalam terjemahan tak ada. Nah, biarlah tu, tak payah fikir lagi lah. Okey, tengok formula satu lagi. Formula nombor 16. Sittata asyar, ma makna sitta asyar? 6, 10 jadi berapa? Ayuh. Sittata asyar. Cuba sebut sittata asyar. Sittata asyar. Sittata asyar. Sittah wahid 6, 1. Ah, wahid is wahid sittah. Kalau sebut itu je wahid sittah. Ah, boleh. Broken. 16. Yang mana? Nombor berapa? Rakam kam. Rakam ni nombor. Kam berapa? Rakam kam. Ya. Yeah. Adat bilangan. Adat bilangan 1, 2, 3 ni. Tapi kalau nombor, nombor, kalau contoh nak sebut nombor berapa, nombor angka giliran. Angka giliran nombor, nombor kat situ rokom. Dia tak guna adat. Adat ni untuk kita sebut 1, 2, 3, itu adat. Makdud pula. Biarlah tu adat makdud. Tengok formula 16. Isim bertanwin yang bertemu dengan fi'il akan menjadi mausuf, dan fi'il akan menjadi sifat. Mana isim yang bertanwin di dalam ayat ni? Imma bertanwin, jadi dia akan jadi mausuf. Kemudian bertemu dengan, syarat dia isim bertanwin tu kena bertemu dengan fi'il. Kalau tak bertemu dengan fi'il, tak ada lah. Syarat dia kena bertemu dengan fi'il. Isim bertanwin bertemu dengan fi'il, maka akan jadi mausuf. Fi'il dia akan jadi apa? Sifat. Ya, sebab tu saya tambah yang. Cuma di antara mausuf dan sifat kena ada berapa persamaan? 4. Sama ke 4? Tak sama. Okey. Boleh. Okey. Kalau yang selepas fi'il, selepas isim ini fi'il, sifat dia mana? Ni semua sekali ya, fi'il, fi'il campur dengan fa'il, dan selepasnya ni akan jadi ayat apa? Dalam bahasa Arab, dalam bahasa Arab dia ada dua jumlah, jumlah fi'liyah dengan jumlah ismiyah. Ini akan jadi apa ni semua sekali? Jumlah ismiyah ke fi'liyah? Sebab ada fi'il, maka ini nama dia jumlah fi'liyah. Jadi jumlah fi'liyah ini akan jadi sifat kepada mausuf, kepada a'immah. Baik. Okey. Bila kita kata sifat, sifat kena ada berapa persamaan? 4 persamaan. Yang pertama apa? Baris. Yang kedua? Bilangan. Yang ketiga? Yang keempat? Tanwin atau alif lam. Tetapi kalau yang selepas isim ini ialah fi'il, sifat dia dalam bentuk fi'il, yang kena sama tinggal 2 sahaja. Apa dia yang kena sama? Jantina dan bilangan. A'immah ini jantinanya muzakkar ke mu'annas?
Mu? Mudzakkar ke muannas ni? Mudzakkar ke muannas? Imam ni mudzakkar ke muannas imam? A'immah tetap mudzakkar. Sebab dia ni jamak apa ni nama dia? Jamak taksi. Tak ikut kaedah. Bukanlah imam-imam pemimpin-pemimpin tu perempuan. Dia tetap lelaki. Sebab dia jamak taksi, tak ikut kaedah. Jadi kadang-kadang ada tambah-tambah marbutah, dia tetap muzakkar. Okey, saya nak tanya Yahduna ini apa dhamir dia tadi? Hum kan? Hum ni untuk muzakkar ke muannas? Okey, yang kedua bilangan. A'immah ni mufrad ke jamak? Jamak apa? Yahduna mufrad ke jamak dhamir dia ni? Hum kan? Ni kat sini fan mudhari pangkal dia ya, hujung dia ada wawnun cukup. Ada cukup. Dua tu dah ada cukup. Ha, jadi baris dia dengan tanwin dia dah tak ada dah, sebab memang fi'il mana boleh ada tanwin kan? Ha, baik. Kalau selepasnya fi'il, kalau sifat dalam bentuk fi'il, dia kena sama apa? Dua je yang kena sama. Yang pertama apa? Jantina. Yang kedua bilangan. Ya, kalau sifat dia dalam bentuk fi'il lah. Maknanya kalau sifat biasa dia kena sama empat. Tak boleh. Tak boleh. Yahduna tu adalah sifat kepada a'immah. Dia tak boleh a'immah tu jadi sifat. Tak. Kalau tukar terbalik dia tak jadi sifat. Contohnya dalam Al-Quran, dalam surah Yasin, waja'a rajulun min aqsal madinati yas'a. Susah pula contoh tu. Ja'a rajulun. Ya betasimu. Ja'a fa'il madhi. Mana fa'il dia? Rajulun. Baris depan. Ya betasimu, dia tersenyum. Telah datang seorang lelaki dengan tersenyum. Rajulun ni isim ke fi'il ke haraf? Ada tanwin kan? Selepas dia ada? Ini fi'il. Fi'il apa? Fi'il mudhari'. Fa'il dia ni saya nak ringkas cerita eh. Fa'il dia ialah huwa. Huwa tu kembali kepada rajulun. Kaedah bahasa Arab, bila ada isim bertanwin, selepasnya ada fi'il, fi'il ini akan jadi sifat kepada rajulun tadi. Betul tak kalau saya terjemah, telah datang seorang lelaki yang tersenyum? Okey tak? Memang sepatutnya memang dia adalah sifat kepada rajulun. Itu kaedah tata bahasa Arab. Bila isim bertanwin bertemu dengan fi'il, maka isim ini akan jadi apa? Mausuf. Fi'il ini semua sekali lah, jumlah fi'liyah akan jadi sifat. Cuma bila dah bila punya sifat dia dalam bentuk fi'il, maka yang kena sama apa? Jantina dan bilangan. Yang nampak eh, sebenarnya yang lain tu pun sama, tapi saya tak boleh nak bagi nampak sama untuk hari ni, sebab tuan-tuan dan puan-puan penuh tanda soal dekat tu. Kerut. Okey, kejap. Baik. Jadi yang pertama, rajul ni muzakkar ke muannas? Tak ada tamar butah. Ya betasimu ni untuk lelaki ke perempuan ni? Dhamir dia apa? Dhamir dia apa ni? Huwa. Muzakkar ke muannas? Muzakkar. Bilangan berapa orang ni? Huwa ni seorang ke ramai? Seorang. Cukup.
Yang lain-lain tu ada persamaan sebenarnya, tapi susah sikit saya nak cerita. Ya, puan. Ya, sifat mesti duduk belakang. Kena ada mausul dulu baru sifat, ya. Boleh? Jadi ja'a rajulun yabtasimu, telah datang seorang lelaki yang tersenyum. Okey. Jadi secara ringkasnya, yahduna adalah sifat kepada a'immah. Sikit lagi sebelum kita berhenti. Amri, isim ke fa'il ke haraf? Ada alif lam? Tanwin? Lagi nak cari apa? Mana dia? Apa tanda dia? Dhamir melekat ke? Tulisan tak melekat. Tapi sepatutnya dia dhamir muttasil. Okey. Dan kami telah menjadikan, saya terjemah semula ya sebelum tutup. Dan kami telah menjadikan sebahagian daripada kalangan mereka pemimpin-pemimpin yang mereka memberi petunjuk ataupun mereka membimbing bi amrina, dengan perintah kami. Mereka memberi petunjuk ataupun mereka memimpin bi amrina, dengan perintah kami. Ataupun tambah kalau nak sedap lagi, perintah daripada kami, kena tambah daripada, perintah daripada kami. Tatkala mereka telah bersabar, ataupun ketika mereka telah bersabar. Ketik, maknanya ayat sepatutnya ketika mereka telah bersabar menghadapi ujian, maka Allah telah jadikan mereka sebagai pemimpin. Itu ayat asal dia eh. Oh, dapat satu je hari ni. Separuh ayat. Ah ya. Wallahu a'lam. Ada soalan? Ya. Kalau sama-sama isim. Sifat dia isim. Bismillahirrahmanirrahim. Nanti saya cuba carilah contoh-contoh yang lebih mudah, nanti saya akan bincangkan minggu depan. Ingatkan saya insya-Allah, saya cerita tentang sifat yang dalam bentuk fi'il. Bila sebut fi'il tak kisah apa, fi'il madhi, fi'il lamah, fi'il mudhari. Baik. Wallahu a'lam. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafii khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaati wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabr. A'udzu billahi minasy syaithaanir rajiim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil 'alamiin. Wassalatu wassalamu 'ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa 'ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma ja'alna min alladhina yanzuruna al-kitaba nazratan wahidatan yahfazuna ma fihi wa yafhamuna bihi wa ya'maluna bihi wa yuballighuna bihi. Allahumma inna nas'aluka ma 'allamtana fardhana lana 'inda hajatina wa la tunsina ya rabbal 'alamin. Walhamdulillahi rabbil 'alamin. Taqabbal Allahu minkum.